Siaran langsung ini dibawakan khas kepada anda oleh Akademi YouTuber Malaysia. Sebuah inisiatif e IDD Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Tumpukan perhatian anda, siaran langsung akan bermula sebentar lagi. Link sijil akan diberikan di hujung siaran ini. Pastikan diisi dalam tempoh yang ditetapkan. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum dan selamat petang Cikgu ucapkan okay, Kepada murid-murid yang hadir pada petang ini Yang akan sama-sama belajar bersama dengan Cikgu Linda Di dalam kelas sejarah uh, online secara percuma Yang ditaja, yang dibawakan oleh Akademi Youtuber okay, Dengan kerjasama e-didik dan Kelab Guru Malaysia Okey Ha, dengan hashtag bermulanya percuma, selamanya percuma. Okey. Ah, sebelum kita memulakan kelas pada hari ini, okey, apa kata Ah, kita ajak kawan-kawan kita yang lain okey, untuk sama-sama menyertai kelas pada petang ini untuk sejarah tingkatan Anak-anak boleh sharekan uh, link YouTube ini kepada kawan-kawan uh, yang lain Okey bersama-sama kita ulang kaji Okey mana tahu uh, mungkin boleh buat untuk uh, tugasan Okey tugasan sejarah mungkin berkaitan Ataupun belum ada idea uh, Boleh kita uh, belajar sesuatu hari ini Okey uh, Jangan lupa kan Okey Sebelum kita mula cikgu a kita sebelum kita mula pada kelas ini kita membaca surah al-fatihah bagi yang beragama Islam yang kala yang bukan beragama Islam a boleh membaca surah a ataupun aa, bacaan mengikut agama masing-masing Okey, uh, sebelum kita mula kan. Okay, cikgu nak perkenalkan dululah. Okey, pada hari ini cikgu, ah uh, cikgu uh, selaku presenter, okey, ah uh, selaku presenter juga dan juga moderator, tak apa tak ada masalah suka bercakap kan. Okey, bersama dengan cikgu ni Ah uh, selaku pegawai teknikal kita ah uh, yang bertugas pada petang ini dan cikgu Nida sebagai pemerhati ah uh, yang ber, uh, bersama-sama meneman ah uh, dikon di konti Okey, cikgu nampak dah ramai di ruangan chat Okey, saya Saifuddin, Kita ada Afka Divita Isfati Okey, selamat datang kepada anda semua Terima kasih kerana anda meluangkan masa Okey, pada petang ini untuk belajar bersama Sama dengan cikgu Okey Sebelum cikgu memulakan Okey, cikgu nak bagi Cikgu nak bagi? Ah macam biasa. Cikgu akan bagikan kod. Ah kod ni penting betul tak untuk anda mengisi mata ganjaran kredit anda sebab anda boleh mengumpul mata kredit dan menebus hadiah-hadiah yang anda minati. Okey, nak tengok hadiah apa yang ada? Ah kena melawat. Ah kena melawat laman web Academy U YouTuber. Okey, uh, di situ anda boleh uh, pilih hadiah-hadiah. Okey, ah uh, hai Cikgu Linda. Ah, uh, khabar baik Encik Ayi. Okey. Uh, Okey. So, kod yang pertama, uh, kod pertama huruf dan nombor. Okey, ada dua ya. Okey, untuk yang pertama cikgu akan bagikan, cikgu akan sebut A3. Okey. A3. Ah, ha, dapat tak? Okey. Ah ha, tapi jangan lupa jangan tulis di ruangan komen. Ah ha, okey jangan tulis di ruangan komen tetapi tulis di buku catatan anda. Ah ha, tulis di buku catatan eh. Ah ha, pantang ke pantang larangan. Ha, okay, okey dia punya peraturan jangan tulis di ruangan komen. Okey jom kita ajak lagi rakan-rakan kita, kita ramaikan lagi uh, kelas pada petang ini ya cikgu faham. Petang-petang ni ramai yang kata apa time petang ni adalah time yang uh, paling sukar nak lawan mengantuk kan tapi kita kena kau uh, kata apa kena kuatlah uh, kan wala uh, petang-petang pula kat rumah cikgu ni uh, mendung macam nak hujan sebab sekarang bila petang hujan betul tak kan uh, so memang best tapi kita kena lawan dia okey ha uh, jom sama-sama kita ajak rakan-rakan kita untuk kita ulang kaji uh, okey ulang kaji tentang uh, hari ni cikgu nak menerangkan uh, bab 6 ha uh, sambungan topik minggu lepas Okey, Assalamualaikum. Waalaikumsalam Nurul Syairah. Ah betul Afqah time tidur. Betul kalau kita layan memang tidur lah ni. Ah tapi jangan dilayan perasaan itu. Betul tak? Okey. <laughs> Okey, ah, okay, jom. Hari ni ah, cikgu ni boleh naikkan slide. Ah, Okey, apa yang kita nak belajar hari ini? Ah hari ini kita akan masuk ke subtopik 6.2. Ha 6.2 kita nak lihat kepada peningkatan pemerintahan dan pentadbiran tamadun Yunani. Kalau minggu lepas kita dah uh, lihat tentang lokasi tamadun Yunani. Kita dah lihat aktivitinya. Kita dah kenal tamadun Yunani uh, ada kota ataupun kita kata ada polis. Uh, negara kota atau polis yang terkenal. Kita ada Athens, kita ada Sparta, kita ada Korin. Haa kan. Okey so hari ini kita nak lihat bagaimana uh, pemerintahan dan pentadbiran tamadun Yunani ini. Okey. Ah, okay. Ha, okay. Ha, ya, kalau tengok gambar ini, ha, nampak dia berkaitan dengan apa ni? Ah, ha, kan? Demokrasi kan? Betul tak? Okay, siapa setuju angkat tangan? Maksudnya kita meminta pandangan semua orang. Kita meminta maklum balas. Kita meminta persetujuan kan? Bila demokrasi dia boleh bersuara, dia kita boleh menyampaikan pendapat. Ha, itu Demokrasi. Ah, ha, kan? Ini contoh gambar. Okay, kalau awak ingat lagi di belakang ni. ah, ha, kan? Nampak tak? Apa dekat belakang ni? Itu cikgu Gudu sebut tu. Ha, cikgu dah ajar dah minggu lepas. Okey, seterusnya. Okey. Ha, bersedia ya anak-anak. Di sini cikgu nak tanya ni. Petang-petang ni kena tanya banyak ni. Takut nanti boring kan kelas. Okey. Seperti anak-anak telah belajar. Okey, sekarang ni cikgu nak tanya. Di uh, tamadun Yunani terdapat lima sistem pemerintahan. Okey, cuba anak-anak senaraikan lima sistem pemerintahan yang telah okey digunakan sewaktu uh, pemerintahan tamadun Yunani itu. Okey boleh tulis di ruangan komen. Ha okey kita lihat mari kita lihat siapa uh, yang mencuba untuk menjawab. Ah Izatu ada dia darjah 6. Darjah 6 tak belajar lagi kata tamadun Yunani. Tak ada lagi kan betul tak? Oh pandai. Ah. Okey, ah dah ada ah, Izatul okey memberikan jawapannya. Kita ada monarki, kita ada oligarki, aristokrasi, tirani dan demokrasi. Ye, yeah, betul. Ah betul jawapan tu. Ah Nuha Adihah pun sama. Nuha Adibah, maafkan cikgu eh. Kita ada monarki, oligarki, aristokrasi, tirani dan demokrasi. Ye. Yeah. Betul sangat jawapan tu. Ah wujud buku teks abang. Oh, abang form 1. Ah, ah, abang masuk kelas tak cikgu? <laughs> Okey, ha, jom ajak abang masuk kelas. Ha, kan, sama-sama belajar cakap abang, jom. Ha, Okey, so, ah ha, betul. Dah lupa lima, dah lupa lima. Ha, Okey, bagus Afkar. Ini ni time kita ulang kaji. Ha, ni lah kita ingat balik kan, kita refresh balik Afkar. Okey, lima sistem pemerintahan yang digunakan sewaktu dalam pemerintahan tamadun Yunani ni ada lima. Okey, kita ada monarki, oligarki, aristokrasi, tirani dan demokrasi. Ah, siapa jawab tadi? Betul. Tahniah cikgu ucapkan. Okey. Dan sekarang kita nak lihat apa yang dimasukkan dengan monarki. Ah, okey. So ingat monarki ni pada awal-awalnya dia diamalkan oleh raja lah. Raja berkuasa lah pada waktu itu. Okey. Sistem beraja yang berasaskan keturunan. Ah, nampak keturunan. Maksudnya ah, daripada generasi ke generasi keturunan yang sama akan mewarisi sistem Aa, pemerintahan Yu, Yunani. Okey, raja pula. Raja tadi ataupun uh, ialah raja lah kan sistem Okey, raja akan dibantu. Ha, mesti ada pembantu. Macam kita juga kat Malaysia kan. Okay, ada agung, agung dibantu. Perdana Menteri untuk kawal. Aa, Perdana Menteri dibantu oleh am um, apa orang kata apa. Menteri-menteri ah, kan di kabinet. Uh, mesti ada pembantu. Okey. So raja ini eh, akan dibantu oleh konsul yang terdiri daripada golongan bijak pandai ha, Okey nampak tak siapa yang membantu Okey betul tu Kita ada raja yang memerintah pada waktu itu Okey pada awal-awalnya diperintah oleh Orang kata menggunakan sistem raja lah Maksudnya peng, aa, raja yang berkuasa Kemudian raja akan dibantu oleh golongan bijak pandai Ataupun kita kata kon, konsul tadi Okey itu monarki Okey daripada monarki kita beralih kepada oligarki. Ha okey. Oligarki pula, ha nampak. Dikuasai sebahagian kecil oleh golongan yang berkuasa. Ha or, so golongan yang berkuasa waktu ni dia dah mula dah sikit-sikit okey akan orang kata apa Ah, ha, berkaitan dengan raja tadi kan dia mula ada kuasa dia akan a ha, kata apa ha, memerintahlah ah pentadbiran you, Yunani. Ah betul izatul. Okey sebahagian kecil ah, golongan yang berkuasa. Okey kemudian dia beralih kepada aristokrasi. Ah di mana pemerintahan pada waktu ini akan dikuasai oleh golongan bangsawan. Ah okey ingat golongan bangsawan. Mula-mula raja raja dibantu oleh konsul Okey, kemudian pergi ke oligarki ia dibantu okey ia dikuasai oleh sebahagian kecil orang yang berkuasa berkuasa siapa kat sini yang ada kuasa tu maksudnya dia banyak duit ah dia boleh mempengaruhi lah di situ okey kemudian golongan bangsawan ah okey aristokrasi golongan bangsawan okey tirani okey apa pula tirani okey nampak tirani Ah, ha, sewaktu so ini pemerintahan yang menggunakan tirani eh Pemerintahan tirani dia lebih dikuasai oleh golongan yang Zalim. ah ha, yang zalim dan menindas rakyat. Ah, ha, so pada Waktu ini kiranya tak tak orang kata kalau dua waktu ni tak Best lah kan sebab aa pemerintah itu adalah pemerintah Yang zalim dan yang suka menindas rakyat. Ah, ha, okey suasana pada waktu itu orang kata tidak amanlah kan kan ah, orang kata pun ah, hidup kita pun macam ah, mana nak cakap ah, ah takut ah, kan ah yang terakhir akhir ni aka ah, okay, tamadun Yunani mengamalkan sistem secara demokrasi di mana pemerintah ah dipilih oleh rakyat ha ah, okay, rakyat memilih siapa yang boleh memerintah Uh, Yunani, okey melalui undian ah uh, so ini akan jadi lebih Orang kata apa lebih baik lebih uh, tersusul lebih disukailah kan okey ah uh, orang nak pilih siapa yang boleh buat kerja dan disukai macam itulah kisahnya kan macam kita sebab kalau tengok Malaysia Malaysia pun mengamalkan sistem pemerintahan secara demokrasi okey kita mengundi ah uh, 5 tahun se Kali, ya okay, untuk memilih pemim pemimpin kita. Okey. Ha so ingat eh lima sistem pemerintahan. Setiap sistem itu berbe berbeza. Okey. Seterusnya ha kita lihat nampak monarki. Siapa monarki? Raja berkuasa dibantu oleh konsul. Okey, oligarki. Ha orang yang apa tadi? Oligarki. Ah ha, kan. Golongan kecil yang berkuasa, berkuasa kan. Ha, Okey yang mempunyai kuasa. Okey, aristokrasi golongan bangsawan yang mula memerintah. Ha, Okey, kelompok kecil betul. Kemudian tirani, pemerintah yang zalim dan ha, yang zalim dan suka menindas. Ah ha, suka menindas waktu itu. Ah ha, aristokrasi bangsawan betul demokrasi masyarakat Yunani boleh memilih pemerintah berdasarkan undi bukan berdasarkan melalui undian ah, ha, okay, buat pilihan raya ah, ha, okay, Macam kita buat pilihan raya kan ah, ha, Yes, demokrasi dipilih rakyat Kita ada kuasa untuk memilih pemimpin kita ah, ha, Pada waktu itulah okay. ah, ha, So, anak-anak boleh beza ya, eh. Lima tadi, senangnya kan Okey, sekarang kita nak lihatlah perkembangan sistem demokrasi di Athens. So kita dah belajar tiga kota kan ingat tak kita belajar minggu lepas kita kata ada tiga kota yang besar ya? ataupun polis kita sebut sebagai Athens, Sparta dan Corinth. Ha, ah so kita tengok di Athens. Di kota Athens, ha, dia mengamalkan demokrasi. Okey, di mana ah ha, demokrasi ini diasaskan ataupun diperkenalkan oleh Solon ah pada tahun 594 sebelum masihi ah ha, nampak okey ah waktu ini waktu inilah pada tahun 594 aa, sehingga ke ataslah ya eh, selepasnya a mereka mengamalkan a demokrasi langsung Athens athens a apa ni athens mengamalkan demokrasi sparta mengamalkan ah jadi lagi kita lihat sparta nak? Lah. Okey, sekarang kita fokus kepada Athens. Okey. Athens melaksanakan demokrasi langsung. Okey, maksudnya kat sini semua warga negara ataupun semua rakyat dia. Okey, betul. Betul sangat tu Nuha. Ha Okey, dia memberi impak yang baiklah kepada tamadun Yunani itu. Okey, dengan apabila Solon memperkenalkan sistem secara demokrasi. Okey. So, dengan ada demokrasi secara langsung ini, warga negara dia ataupun masyarakat, okay pada waktu itu, okay akan terlibat secara langsung, ah ha, terlibat secara langsung, tak ada kata apa, tak ada dikecualikan, ah ha, okay berbincang berdebat demi untuk kemajuan tamadun itu sendiri, ah ha, demi untuk kemajuan um, kata apa, tamadun yu, Yunani, yeah. Ah, sebab dia orang suka bersukan sebab cuaca satu yang baik. Dia suka buat aktiviti luar kan. Okay. Kemudian. Okay. Ah, suka berdebat sebab masing-masing idea-idea yang banyak kan. Ah. Okay seterusnya. Ah, masih lagi dalam perkembangan sistem demokrasi. Kita tengok eh. Sebelum ini Athens, sebelum dia amalkan sistem demokrasi, di Athens itu dia menggunakan semua ah monarki dia guna oligarki dia guna aristokrasi dia guna tirani dia guna okey dan daripada empat yang dia guna tu dia nampak kelebihan okey dan kebaikan okey sebab itulah akhirnya dia memilih demokrasi ah dan demokrasi tu jadi orang kata apa ikutanlah dan diamalkan secara sikit sikit dan kemudian banyak negara mengamalkan demokrasi. Ha, sebab kita tahu rakyat juga boleh memilih. Rakyat juga boleh bersuara pendapat, menyuarakan hak dia. Okay, sebab mereka lah yang akan ha, membantu untuk memajukan negara. Ha, okay, ha, kita tak boleh nak, orang kata apa, nak tutup mulut. Ha, okay. Kita kena terima pendapat dan pandangan orang lain. Oh, si Izatul selalu ikut kelas cikgu dulu. Okey, bagus Izatul. Okey. Okey, kenapa di Athens itu berlaku perubahan sistem pentadbiran daripada monarki tadi pergi ke oligarki, aristokrasi, tirani kemudian dia pergi demokrasi. Okey, sebab apa? Cuba tengok ada dua sebab kat sini eh. Ha, nampak? Memantapkan dan melancarkan hal ehwal pentadbiran sedia ada. Nak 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 jadikan orang kata apa pe, uh, pentadbiran Yunani tadi lebih baik daripada yang sebelum-sebelum ini. Okey nak melancarkan Yun secara lebih teratur, lebih terancang. Okey sebab bila demokrasi ni kita selalu akan bertukar-tukar kan. Ha maksudnya kita tak guna ah uh, kata pemimpin tu tidak berada pada satu tempoh masa yang lama. Ah ha, okey bila satu tempoh masa yang lama dia akan lama-lama dia jadi tepu. <laughs> kan? Adalah dia kena bertukarlah supaya kita lihat pentadbiran coraknya yang berbeza. Barulah kita boleh memantapkan negara menjadi lebih baik. Okey, kita tak adalah ikut yang cara yang lama. Okey, orang yang sama je. Ah ha, okey sebab tu kadang-kadang kita pun kena berubah tempat kan? <laughs> okey. Ah ha. Okey, kemudian kita lihat yang kedua sebab apa kena tukar? Nak memperlihatkan kematangan politik penduduk Athens. Ah, kan? Yang berusaha memajukan aspek pemerintahan negara. Sebab tu cikgu kata tadi, aa, masyarakat boleh bersuara, masyarakat berhak menyatakan pendapat okay, demi kemajuan negara. Okay, mereka sebab tu mereka berdebat, ah, berdebat sampai tak, tapi tak bergaduhlah mereka berdebat betul tak? Okay, yang penting untuk kemajuan, aa, mesti ada pandangan sebab setiap orang memberikan pandangan yang berbe, berbeza. Okay, ah, so bila berbeza kita dapat lihat yang mana boleh memberi impak yang baik kita terima, yang ah kurang ah kita ah KIv dulu, maksudnya KIv letak tapi kita ambil yang terbaik demi untuk ne negara. Ha, sistem pilihan raya. Ha, itu di negara kita lah kan. Ha, tapi di tempat lain dah guna lebih awal. Ha, kan? Ha, kita ha, pada tahun 1951. Ha, cool. Betul. betul. Okey, seterusnya. Okey, semula ha, so mula era periskel kat sini. Di mana Ah, ha, kuasa rakyat ditekankan untuk memantapkan sistem demokrasi. Okey, pada era inilah Eriskel ni, Periskel. Ah, ha, sebut pun salah. Okey. Kemudian demokrasi menjadi lemah dan terhapus pada zaman Raja Philip pada tahun 338 sebelum Masihi. Ha? ah ha, tokoh Greek. Ah, ha, betul. Ah, ha, betul lah ni dua tokoh yang hebat lah di negara, ni negara ni pada zaman tamadun Yu, Yunani. Okey, ah ha, sekarang kita nak tengok pentadbiran uh, pentadbiran di Athens tadi, di negara kota Athens. Okey, uh, ini macam kita lah. Kita ada nampak ciri-ciri demokrasi yang digunakan pada zaman dulu. Dia ada Dewan Perhimpunan. Okey, dalam Dewan Perhimpunan. Dalam Dewan Perhimpunan ada majlis, ada magistrate dan ada juri. So, ada tiga tempat. Dia macam penyambung generasi. Uh, uh orang kata apa... Uh, yang menyokong bersama-samalah generasi maksudnya orang kata penerus kesinambungan demokra demokrasi tadi. So dapat ada majlis, ada majesrate dan ada ju juri di dalam dewan perhimpunan. Okey. Ah, ha, lah fakta dia kena ingat kan? Ah, ha, so ingat eh. Ah uh, dewan perhimpunan, dalam dewan perhimpunan, ingat tak dewan perhimpunan yang besar tu? Ha, yang besar kan, yang besar dalam Dewan Perhimpunan Okey, warga negara lelaki Okey, anggota dia terdiri daripada warga negara lelaki Okey, ha, okay. warga negara lelaki boleh masuklah dari Dewan Perhimpunan Okey, kemudian mereka boleh memegang satu jawatan Okey, ha, boleh memegang jawatan ha, Antara tempoh 6 bulan hingga 1 tahun Okey, Dewan pula akan bersidang sekurang-kurangnya tiga kali sebulan. Ah, ha, nampak kerap kan? Sebulan tiga kali kan bersidang untuk berdebat lah. Ha, okay. Ha, menyatakan orang kata pepandangan, pendapat, masalah. Ah, ha, semua akan berdebat untuk cari jalan penyelesaian. Ah, ha, tapi yang specialnya kat sini, pada waktu ini semua warga negara dibenarkan datang menghadiri perhimpunan. Uh, kan sebab tu tadi boleh nampak Dekat luar kan okay. uh, so ingat dalam Dewan Perhimpunan Hanya lelaki sahaja yang akan uh, Lelaki lah semua warga negara Lelaki kemudian mereka boleh Pegang jawatan dalam Tempoh 6 bulan hingga 1 tahun bersidang uh, Dalam tempoh 3 kali je Sebulan uh, maksudnya 3 kali sebulan Okey warga negara lain Juga dibenarkan menghadiri Perhimpunan uh, okay, untuk Bersama-sama melihat Mendengar apa isu yang dibincangkan Haa kan So dekat sini boleh lihat kan Okey ha, Dalam Dewan Perhimpunan Fungsi dia melantik ahli majlis Okey Dia perlu menggubal undang-undang Okey perlu ada undang-undang Untuk pastikan kita hidup dalam keadaan aman dan harmoni Selamat Membuat deklarasi peperangan Okey jika berlaku peperangan ha, jika ada musuh luar nak datang serang Okey, Yunani. Okey, membincangkan hal-hal kewangan, ah, ekonomi lah. Ah, okey. kewangan, cukai semua ini okey untuk mengukuhkan ekonomi. Kemudian ada duta, ah daripada negara asing. Ma, ni kita panggil hubungan diplomatik. Okey. Ah, yang terakhir fungsi dewan perhimpunan ialah aa, perjanjian dengan negeri lain ataupun negara lain untuk melancarkan hubungan antara dua pihak Haa kan saya so, nampak kat sini okay, Banyak orang kata apa fungsi Maksudnya fungsi dia sangat besar lah kat sini Lebih kepada orang kata menjaga negara Kalau dulu pun dah ada orang kata pentingnya hubungan diplomatik Begitu juga sekarang pentingnya hubungan diplomatik itu dijalankan ha, Dijalankan antara dua buah ataupun tiga buah kerajaan luar lah Ah dengan Malaysia, dengan China, Malaysia dengan Korea, Malaysia dengan Jepun, Indonesia ah banyak kita adakan hubungan diplomatik. Okey, seterusnya kita lihat ah ni contoh ah ni bangunan dewan perhimpunan tadilah. Ah kan? Okey, dewan perhimpunan gambaran dewan perhimpunan ah di Yunani. Okey, majlis. Majlis untuk apa pula? Ataupun kita kenali sebagai majlis 500. Okey, tugas dia nampak. Ha, mengendalikan urusan dan perbincangan hal-hal penting yang berkaitan pemerintahan dan pentadbiran negara. Ah, ha, Iaitu Yuna, Yunani. Mengendalikan urusan. Urusan dan perbincangan. Ha, berkaitan pemerintahan dan pentadbiran. Okey, ahli majlis. Okey. Ah dilantik oleh dewan perhimpunan. Ah yang tadilah dewan perhimpunan yang tadi. So bilangan dia kita ada 500 orang selama boleh pegang, boleh jadi ahli majlis selama 2 tahun. Okey. Daripada 500 orang yang jadi ahli tadi, okey kita pecahkan kepada 10 kumpulan. Aa, ataupun kita kata 10 jawatan kuasa. Ha di mana setiap kumpulan tadi ada 50 orang ahli. Ha okey 10 daripada 500 ahli dipecahkan kepada 10 kumpulan ataupun 10 jawatan kuasa lah. Maksudnya satu jawatan kuasa dia ada kerja buat dia. Dia ada tugas dia. Okey jawatan kuasa kedua ada tugas dia. Okey ah ha, so aa, bersama dengan ahlinya seramai 50 orang. Ha, so pemilihan pengerusi ni akan dilakukan pada setiap kali persidangan diadakan. Ha, so kal kalau tadi nampak tak? Se Sebulan Tiga kali kan diadakan kan? Ha, so bayangkanlah kalau setahun ha, berapa kali? Ah ha, nampak pengerusi tadi. Ha, so dipilihlah setiap kali persidangan diadakan. Okey ah ha, fungsi majlis melaksanakan keputusan tadi. Okey. Melaksanakan keputusan yang dibuat oleh Dewan Perhimpunan Haa macam tadi kan dia kata deklarasi peperangan Kalau dia kata kena perang So uh, Majlis tersebut kena bersiap sedialah Memaklumkan kepada tentera-tentera bersiap sedia Okey supaya mereka ready Okey kerana kita akan uh, menghadapi peperangan Okey katakan kita kata okey uh, Dewan Perhimpunan kata okey Percukaian, kadar cukai akan dinaikkan Haa uh, so jawatan kuasa tadi kena bersiap lah cukai apa yang kena naik. ah ha, kena laksanakan lah. Ha, kata kena orang kata apa implement benda itu kepada pedagang-pedagang ataupun kepada masyarakat. ah ha, pada zaman Ethan, pengadilan terletak di tangan. Yes. ah ha, sangat penting sebab itulah warga negara ataupun kata masyarakat boleh datang Okay, mereka galakkan untuk berkumpul bersama Sama sebab itu uh, Warga negara berhak menentukan Haa kan? Okey Wow itu kalau kesalahan kecil lah uh, Itu kesalahan kecil boleh lah kan Tapi kesalahan besar uh, Tak boleh lah untuk warga negara kan Yes kita akan pergi ke mahkamah Betul-betul sangat. Okey So uh, kuasa majlis tidak akan Mengatasi kuasa Atom. Bagus Izzatul banyak infonya Haa uh. Dia dah ready untuk tahun satu. Dia kata tahun berarti katan satu. Okey. Ha, ini nampak ni. Ha, so duduk ramai-ramai. Okey dengan ahli tadi kan. Okey. Ha, dengan jawatan kuasa. Ha, waktu ini orang kata berdebat. Ha, Okey apa sahaja kita bincang dan apa yang perlu dilaksanakan kena laksanakan. Okey. Okey seterusnya. Okay, magistrate. Ha, ah, magistrate kita pernah dengar kat Malaysia ada tak magistrate? Ada tak? Pernah dengar tak magistrate? <laughs> okay. ah ma okay, dia kata kat sini magistrate sama seperti perkhidmatan awam dalam pentadbiran hari ini. Ah, ha, macam dia dulu, ah ha, macam dulu dia panggil perkhidmatan awam lah Ah ha, kita sekarang. So, siapa ahli-ahlinya? Kita ada warga negara Athens. Okey ha, ahlinya 6000 orang ahli okey dalam majlis street hakim dia majlis <laughs> itu penyanyi eh, kumpulan eh. <laughs> okey ha. Okey. Ah uh, kita ada 6000 orang ahli. Okey. Ah uh, daripada 6000 daripada 6000 itu kita ada 200 hingga 500 orang hakim. Oh, hakim ramai kan? Okey sebab ingat Athens ni rakyat dia padat, kawasan dia kecil kan kalau awak ingat keluasan dengan aa, jumlah masyarakat, jumlah penduduk dia. Okey. Kemudian kita ada 10 orang general tentera. Haa general tentera yang tinggi lah ni pangkat okay, akan masuk dalam aa, mewakili dalam majes, majlis trade. Okey fungsi aa, mereka ini adalah kaki tangan kerajaan. Aa, macam kita sekarang lah kan. Okey ada kaki tangan awam, ada yang bekerja sebagai hakim kerajaan aa, Askar, tentera Okey, kemudian aa, Melaksanakan dasar-dasar Yang diputuskan oleh Majlis Kena buat apa dasar ke Peraturan ke undang-undang lah Yang telah dibuat oleh Majlis Stik Contoh nampak ni, kita ada Hal ewa pendidikan, kalau ada Dasar pendidikan, kita buat dasar Pendidikan, okey katakan Kanak-kanak umur -kanak 7 tahun kena pergi sekolah Wajib, aa, 5 tahun Kena pergi tadika wajib. Ha itu dasar-dasar contoh lah kan. Contoh yang perlu uh, yang dibuat oleh uh, majlis kita uh, dibuat oleh orang kata apa tadi? Sebelum ni apa? Lupa dah cikgu. Ha uh, uh, majlis. Ha uh, so kita uh, majlis bu buat dan laksanakan. Okey. Ha uh, macam tu cukai macam tadi kan. Ha uh, dia kata okey melaksanakan percukaian. Okey so kita pun aa, buatlah dasar-dasar yang berkaitan percukaian. Melak, melaksanakan dasar-dasar yang -dasar, uh, pernah melaksanakan. Ah, majlis tadi ah, sebelum daripada majlis kita ada apa yang mula-mula tadi? Yang mula-mula ah, -mula, sebelum kita ada Dewan Perhimpunan kan? Ingat tak Dewan Perhimpunan? Okey nampak tak kat sini? Okey sekejap. Nampak dalam Dewan Perhimpunan Mereka akan mengubal undang-undang Okey mereka akan membuat deklarasi Mereka akan membincangkan hal Mereka akan uh, menerima duta Okey mereka membincangkan sini Majestri akan uh, Cuba tengok balik majestri Majestri pula di sini Ah, uh, majlis. nampak bertanggungjawab mengendalikan jabatan kerajaan dan melaksanakan keputusan Dewan Perhimpunan. Daripada Dewan Perhimpunan turun ke majlis, majlis laksanakan keputusan turun ke pekerja tadi sebab mereka adalah orang awam. So bila mereka orang awam, mereka kena, kenapa? Laksanakan apa yang telah diputuskan tadi. Salah ni cikgu salah tulis kot so, ni, majlis. So Ah uh, majlis tadi kan orang awam, orang awam bekerja mengikut apa dasar yang telah ditetapkan di majlis dan juga dewan perhimpunan. Okey, faham tak? Faham tak? Boleh tak? Ah, uh, so kat situ ah uh, okey, dewan perhimpunan buat tu, apa pun kata dasar yang besar, okey. Kemudian turun kepada majlis, okey, majlis laksanakan Okey, kemudian turun kepada ahli-ahli yang bawah macam cikgu lah. Cikgu kata okey, ah, kena buat ni, buat ni. Kita ikut ah, apa yang telah diputuskan oleh KPM. Ah, KPM kena ikut dasar ah, yang lagi tinggi lah maksudnya. Okey, faham tak? Ah, itulah kisahnya sebenarnya. Okey. Nanti baik faham kan? Macam kita kata dulu, ingat tak zaman GSTT? Eh, GST, ah, cukai. Ah, kan? Nampak kita kata ada sistem percukaian kan? Okey, kita bawah biasa macam majestic tadi yang kerajaan macam cikgu apa semua cikgu cikgu niar polis askar okey ada GST kita kena patuh kepada GST kita kena bayar pada GST tapi dasar GST itu diperkenalkan ya, dah di sebelum sebelum kita naik ke menjejaki sebelum itu oleh pihak tertinggi kera kerajaan. Ha gitu maksudnya nah kisah daripada atas turun ke bawah. Bawah okey buat macam ni macam ni macam ni ah masyarakat ataupun pekerja awam okey alat sanakan. Ah kena bayar 6% untuk barang apa? Ah barang apa yang tak tak kena cukai. Ah macam itulah kisahnya. Okey boleh bagi kod afkah tak sabar nak kod. Ah, kejap cikgu habiskan dekat juri kejap ya Afka. <laughs> Okey. Okey juri. Apa dia juri? Ah, juri nampak yang menguruskan keadilan. Ah, keadilan maksudnya berkaitan ah, macam mahkamah lah kita katakan kalau sekarang kan hakim ah, kan. Okey. So anggota dia ada seratus satu hingga seribu satu orang. Okey juri yang akan um, kata apa ikutlah sama ada kes itu besar atau kes itu kecil sewaktu hendak dijalankan perbicaraan. So aa, kemudian ada pengurusi. Pengurusi yang akan bersama-sama lah bersama ju, juri untuk me, mengadili aa, mengadili kes tadi. Okay? Aa, juri ni dia kata pemutus kepada sesuatu kes. Uh, nampak? Pesalah akan merayu kepada, kepada warga negara Kemudian kuasa tadi terletak di tangan warga negara ini. Itu untuk kes-kes kecil lah kita kata kes-kes ringan. Okay sebelum kita masuk sepatah, cikgu bagi kod yang kedua, kod yang ketiga dah lah kan. Okay kod yang ketiga iaitu nombor lima. Okay dia ada lagi dua kod. Okay ada lagi dua kod. Tadi dah bagi dua sekarang yang ketiga nombor lima. Okay lima high five. Okay, Itu itu di Athens eh. Ah ha, sekarang kita nak tengok di Sparta. Ah ha, Di kota Sparta pula kita nak tengok. Okey. Sparta dia mengamalkan monarki. Ingat tak tadi kita sebut monarki? Monarki apa maksud dia monarki? Ah ha. Ingat balik tak monarki? Apa yang dikatakan dengan sistem monarki tadi awal-awal cikgu sebut? Ha, siapa boleh bagi jawapan kat Jangan ruangan ya. komen? Ya, cikgu Ya? Boleh kita Oh, iklan. sementara okay, pelajar okay. mencari. Ha. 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 sementara pelajar men menulis men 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 komen. Acah kita iklan dulu sekejap. Ya. kau wow, banyaknya hadiah menarik menanti anda Wah kini Akademi YouTuber mengambil inisiatif baru di mana memberikan hadiah-hadiah ini secara percuma ya yeah, percuma kepada anda semua Hmm, bagaimana caranya? Dengan mengikuti kelas tuition online percuma Academy YouTuber sambil mengutip mata kredit, anda dapat menukarkannya dengan hadiah-hadiah yang menarik ini. Tunggu apa lagi? Segalanya percuma. Jangan lepaskan peluang tau. Dah dapat banyak hadiah menarik, takkan nak lepaskan peluang layari www.academyyoutuber.com sekarang untuk maklumat lanjut. Ah Ha, hai, selamat datang. Ah, cikgu Nida dah masuk balik. Okey, jangan tiba-tiba ya Allah. Sekolah ada saya dah kan? Ha. Huh. Ya Enggilah. Eh, tak ada. Okey. <laughs> Ah tadi cikgu tanya kan sebelum kita iklan, okey apa yang dimasukkan monarki? Ah kan. Okey saya so nampak cikgu nampak jawatan. eh, jawatan, bukan lah jawapan. Okey, Nuha kata monarki berdasarkan keturunan. Ah okey itu satu. Nuha juga kata ah sistem beraja. Okey, beraja yang berasaskan daripada keturu keturunan. Afka kata ah ya ke ni? Mana satu ni? Tu oligarki eh. Ah kan. Okey, so monarki. Ya, cikgu tak nampaklah data ni dah. Okey, afka. Okey, last. Okey, so kat sini kita tengok monarki tadi. Monarki ialah sistem Berah Beraja So dapat tak kat sini? Di Sparta berbeza dengan Athens. Athens demokrasi. Di Sparta dia menggunakan monarki tetapi lah. Ah, ha, maksudnya kuasa dia terhad. Okey, so kat sini kenapa terhad? Sebab ah cikgu terangkan kenapa terhad. So this Pata ini ada dua raja. Ha, kan dua raja. Kenapa ada dua raja? Okey. Nak mengelakkan raja itu. Ha, okey. Nak mengelakkan raja tadi. Ha, okey. Uh, tidak bertindak kejam. Ah ha, dia kontrol, sama-sama kontrol. Ah ha, tak boleh terlebih, tak boleh terkurang. Ah ha, maksudnya ada orang memantau dia. Ha, Okey, ha, so orang kata ingat jugalah peringatan. Kadang-kadang kita terlebih power, terlebih ber Bertindak. Ha, so ada raja lagi seorang akan ah ha, bagi tahu. Ha, so ini ha, sebab tu di Sparta dia guna dua rah, raja. Tak nak bagi ataupun nak mengelakkan raja tadi daripada bertindak kejam. Okey. Kemudian raja ini nampak dia kata daripada keturunan. Ah ha, raja kan tadi sistem beraja daripada keturu keturunan. So kat sini nampak dia kata raja datang daripada keluarga Yuri Tips dan Agiat. Ha. Okey, ah uh, Oripontis dan Agiat. Okey, so ini kepada keturunan keluarga-keluarga raja sek Sparta. Okey, seterusnya kita lihat. Baik, eh, kenapa dia patah balik? <laughs> Jangan taklah sebab tak lah, dia patah balik pula. Okey, ha, ini kita nak lihat. baju pula. Okey, ciri-ciri uh, sistem monarki di Sepata Ada dua raja. Okey, di Sepata. Raja tadi dibantu oleh dewan perhimpunan dan majlis. Ha, sama seperti di demokrasi. Adis ha, di mana tadi? Di Athens. Ha, tapi Athens demokrasi. Di ah uh, Sparta dia guna monarki. Tapi di uh, dalam sistem monarki dia pun ada dewan perhimpunan dan dewan majlis. Ha, tetapi berbeza sikitlah ahli dia cuba tengok eh. Dewan perhimpunan untuk Sparta dia ada 10,000 orang ahli 5 orang pegawai Yang kita sebut sebagai Epo Apples, Nak sebut apa ni? Epo Haa kan Okay Apples ini Epo ini 5 orang tadi ni ha, Dia akan pastikan Raja tidak memerintah secara mutlak Okay sebab tu kita kata Monaki terhad Ah, ha, perkataan terhad tu Raja tidak memerintah secara mutlak Kalau kita buang terhad Ah ha, maksudnya raja akan berkuasa dalam semua hal, semua perkara, ah ha, kontrol satu satu kota. Tapi dekat sini sebab dia kata sistem monarki terhad, maka kuasa dia ha, terbatas. Sebab itulah dapat kat sini. Raja tidak boleh memerintah secara mutlak. Ah ha, okay. itu bezalah kan. Okey, majlis pula di asfata hanya ada 28 orang dewasa. Okey dan uh, umur dia tidak lebih 60 tahun keahlian dia seumur hidup. Okey kalau awak ingat balik di Sparta ini okey cuba lihat balik dalam 6.1 bilangan uh, bilangan penduduk di Sparta itu sikit atau banyak. Ah uh, sebab itulah di dewan itu jadi macam tu bilangan dia si, sikit nah. Okey seterusnya boleh beza tak Athens dengan uh, Sparta ni? Okey. Ah ni best. Rizpata dia sebuah kerajaan tentera. Ah okey ah tentera. Kenapa kita kata dia sebuah kerajaan ah, ketenteraan sebab nampak. Okey ah oh. sebab nampak dia kata kanak-kanak daripada umur tujuh tahun Okay, mereka dah dilatih dalam uh, untuk membentuk disiplin menjadi tentera. Begitu juga dengan kaum wani, wanita. -wanita. Okey, pentingnya mereka untuk menjaga negara, negara, kota mereka daripada serangan musuh. Ha, uh, so, kecil-kecil orang kata dah latih badan itu kental. Ha, uh, tak lembek kita katakan, kental or kuat. Okey, uh, kemudian kaum wanita juga, ah wanita ni, okay, dia ajar okay, am menjalani latihan fizikal, okay, berlari, uh, bertinju, menari dan menyanyi. Uh, okay. Kaum wanita di Sparta ni juga, okay, dia kena mempertahankan negara. Sebab itulah mereka ni dilatih untuk menjadi anggota tentera. Tengok kan kalau awak ada tengok movie-movie orang putih kan. Okay, ada cerita, uh, ni daripada cerita cikgu ambil ni. So uh, disiplin itu penting. Okay, aspek disiplin dan taat setia kepada negara adalah asas perkembangan negara Sparta. So di sini, penduduk Sparta tadi, okay, Ah, uh, so mereka ni sanggup berkorban kota mereka, uh, sanggup berkorbankan orang kata apa? masa mereka, aktiviti mereka demi untuk mempertahankan dan uh, mempertahankan kedaulatan negara kuata. Itu penting yang kita kata ada semangat patriotik. Baik, kalau kalau kita tengok dulu, dulu ni semakin berkuasanya negara itu, semakin banyak negara luar akan cuba untuk ah um, um, kata menakluki. Ah ha, bila nak menakluki, mereka kena bersedia. Okey, mereka kena bersedia daripada segi peralatan, mereka kena bersedia daripada segi fizikal mental. Sebab tu daripada awal kita latih murid-murid uh, murid, murid, murid anak-anak kecil ini okey wanita-wanita ini supaya boleh bersama-sama dengan kaum lelaki mempertahankan uh, kota mereka daripada dijajah okey dijajah padah dikuasai oleh uh, kuasa luarlah ah uh, okey kalau kita tengok uh, semangat mereka spirit mereka uh, demi negara itu dia sanggup berkorban demi kota yang disa sayangi kan. Okay. Ha, sebab tu lah kalau kita ni kena ada semangat patriotik sempena bulan patriotik betul tak? Sayang akan negara, cinta, sanggup kibarkan bendera Malaysia tak malu kan? Ha, macam tu kita. Kita kata kalau kita nak buat apa untuk negara kita sanggup. Sebab kita nak aa, kata apa meha, me, me, um, menyayangi negara tu nak memperkenalkan negara kita aa, kan? Jati diri kuat. Yes. Ah, uh, jati diri kena kuat. Nanti jangan kata uh, kita kena perang, kita takut duduk dalam rumah aja. Habis siapa nak lawan? <laughs> kita duduk dalam rumah, Duk kurung dalam rumah. <laughs> okay. Ah, uh, okay. Kita kena kuatlah kita ni kan. Semangat kita ni. Jangan kita biar kita ni dijah. Dijah-jah. Kita kena. Yalah nak kuat tu macam mana? Belajar seni mempertahankan diri. Ah, uh, kan? Yelah kita tak ada peralatan nak nak perang sebab rakyat biasa tak boleh pegang senjata, tak boleh simpan senjata kan. Ha, daripada segitulah kita uh, orang kata apa ada dalam diri kita. Okay. Ah, ha, ni yang terakhir. Ha, sini peperangan antara Sparta dan Persia. Ha, nampak tak mereka pun kena, kena perang kan. Sebab tu kita dengan ada semangat itulah pentingnya. Okay. Ah, ha, perang antara Sparta dengan Persia. Uh, so kat sini pada tahun 480 Sebelum Masihi Sparta berjaya mengalahkan Persia dalam pertempuran Salamis Kita okay. uh, tengoklah peralatan zaman dulu Kan okay, macam mana Dengan peralatan macam itu pun mereka Ada semangat yang Kuat uh, sayang kepada Negara ataupun kota Kita kata uh, berjuang Berhabis-habisan Nampak tu naik uh, apa Bukit yang orang kata Sukar untuk didaki Semangat untuk mempertahankan Kota Okey, cikgu harap Anak-anak Boleh bezakan Pentadbiran, tadi kita belajar sistem pentadbiran Ada lima kan Okey, ada lima sistem pentadbiran Okey, dah habis dah Okey, sekarang kita nak masuk uji minda Okey Ah, ha, cikgu harap anak-anak boleh bezakan kalima. Kita nak jawab soalan kuis ni. Ha, tak ada kuis. Kita buat class point. Okey. Jom. Okey, ready eh. Yeah. Sistem pentadbiran ada lima. Ha, betul. Okey, cikgu harap anak-anak bersedia. Cikgu akan naikkan class point. Class point pula. <laughs> cikgu ni oh nampak tak yang class point, yang power point tu. Eh, saya usah sebelum share kejap nah, lupa dah. Ah, ha, share. Kejap ya. PowerPoint not responding pula. Okey, sementara cikgu tunggu PowerPoint. okey. Ah, cikgu beri kod yang keempat. Okey, kod yang keempat bersedia ya anak-anak. Okey, kod yang keempat. Okey. Adalah nombor sembilan. Ha, adalah nombor sembilan Haa okey so ada kod yang terakhir Haa kod yang terakhir tunggu di saat Saat akhir sebelum cikgu end kelas <laughs> Okey nampak boleh ha, ada tak cikgu ni <laughs> Ada tak powerpoint saya Okey. So anak-anak uh, boleh masuk, boleh masuk. Okey, boleh tekan link class point. Sekejap. Okey, boleh type classpoint.app. Uh, kod ni salah. Jadi cikgu bagi kod. Okay, type class point app join hashtag class join. Ah, nanti cikgu ni akan masukkan link. Ah, link untuk tekan join cikgu akan bagi cikgu akan bagi nombor kod dia. Okay, ah, klik klik link itu. Okay, klik link itu ah, masukkan kod 11883. Kodnya adalah 11 lapan, 83 Okey cikgu dah nampak ada seorang masuk Okey dua orang Bateri laptop abang uh, gelap kamera. Baru cah baru perasan. Okey ada tiga orang. Okey jom ramai-ramai masuk uh, classpoint.app.join. Link yang telah diberi di ruangan komen. Okey boleh masukkan nombor kod 11883. Okey cikgu menunggu. Okey kita akan jawab soalan. Okey, ada lima orang. Okey, lagi-lagi ada lagi tak yang boleh masuk kelas point? Eh, cikgu. Okey, ada enam orang. Okey. Ah ha, sambil-sambil tunggu kawan ya. masuk, ya. Yeah. Cikgu punya device satu tu boleh yeah. Off dia punya screennya. Yang <laughs> mana? Okey. Screen yang mana Okey. Ah ha, tak apalah kita ada 8 orang. Okey, nanti ha? kalau dia boleh masuk ah ha, boleh tekan link. Okey, uh, cuba lihat soalan pertama. Ah, ha, kan soalan pertama ah uh, nyatakan sistem pemerintahan yang pernah diamalkan dalam tamadun Yunani. Ah, ha, tadi kita dah belajar awal-awal tadi ada lima kan. Okey, cuba jawab. Kita akan tengok jawapan di sini tapi tak boleh nampak kan dekat slide ini. Kena share screen. Ah uh, okey nyatakan lima sistem pemerintahan ah uh, nyatakan sahaja okey patutnya share screen tadi apa slide okey cikgu nampak Haris uh, okey Haris dah masuk Nuha Ha, kita ada Nur Husnina, kita ada Fakrul. Ha, okay. Ada lagi? Ha, senang je kan soalan ni? Ha, jawapan dia, monarki, oligarki, aristokrasi, tirani dan demokrasi. Okay. Ha. Cik Gulinda. Ya? Cik Gulinda boleh tunjuk jawapan pada pelajar sebenarnya. Uh, tekan je. Live, uh, live tu eh. Ni buat bentuk apa? Yang ni uh, book reading. Uh, uh, bukan. Uh, ni kan tadi tekan uh, share kan. Ni dah share kan. Soalan ni Aa, guna tekan window. class point tu guna apa? Short answer eh. Ini ah uh, uh, short answer. Okay short answer. Lepas tu uh, tekan yang bawah dia tu. Uh, okay. set as view. Apa benda ada view kan? save overview ke apa benda. Lepas tu ya. tekan set as a slide. Jadi ada live status Ad je? Ada dekat atas tu set as a slide. Ah, ha, kejap. Dia ada kecil je dekat masa pelajar jawab tadi. Masa pelajar jawab tadi dia ada set as a slide masa dia countdown tu. Aha. Ha, dia ada set untuk kita save ya. dalam slide kita lah. So cikgu oh. boleh klik kat situ nanti tak apalah nanti pelajar boleh nampak jawapan dia orang sendiri. Itulah kan ha, tak boleh nampak yang... kan. Ayah ha? kita buat yang kedua, kita ha, buat yang kedua. Ah buat yang kedua. Ha -ha. okey. Okey. Ah ha, ni cikgu ucapkan tahniah eh kepada a uh, Haris Nuha Adiba Husnina Fakro Izatul tahun 6 Erin a uh, Afka Ah Afif dia tulis tak habis. Ah tapi satu tu betul lah ada monaki yang so, cikgu nak lima tadi kan. So yang jawab ni Cukup tanya semua jawapan anda betul. Okey kejap dah cikgu nak ikut cakap cikgu ni dah cara yang betul nak tunjuk jawapan. Tak nampak kat sini. Okey cikgu close submission yang ni dulu. Okey. Okey ni kan soalan pertama. Oh view respond ni eh. Ya yeah, betul, view respond. Ah, view tadi tak tekan eh. Ah, okey, lepas tu dah dah tekan view respond tu nanti dia akan keluar balik yang tadi. Cuba uh, klik view respond. Nah, dah, kan dah dah. nampak jawapan pelajar Ha, okey, nampak tak jawapan pelajar? Jawapan pelajar nampak tapi tak nampak dekat skrin. Eh, tak apa, tekan set as a slide atas tu. Oh, okey. Ha, ah, maksudnya Lina, nanti Lina, dia akan Lina. masuk dalam slide tu. Oh, okay. dalam slide baru keluar eh. Okey, okey. Ha, ah, lepas tu barulah Cikgu Linda tekan tepi-tepi tu bagi dia bergerak. Okey, ha, ha, nampak penting. Ah, nampak dah. Sebab tu cikgu bolehlah apa? Tandakan right kan? Right kan? Ah, ha, tandakan. Ha, okay. Okey, tengok betul ha. tak jawapan Uha? Ha, oh, macam di. tu. Okey, monarki, betul. Oligarki, aristokrasi, tirani, demokrasi. Ye, dapat lima markah. Ah, ha, okey, Fakro pun betul kan? Nampak dia. Ah, ha, okey. Ah, ha, Izatul Okey, hilang dah tanda. Okey. Monarki, oligarki, aristokrasi, tirani, demokrasi. Ah, okey. semua betul ni. Ah, Erin pun betul. Okey, next. Okey, monarki, oligarki, aristokrasi, tirani dan demokrasi. Ah, Husnina pun jawab betul. Okey. Tahniah cikgu ucapkan kepada semua yang cuba menjawab jawab. Okey, next kita pergi ke soalan nombor dua. Okey, ready eh soalan nombor dua. Okey, kita ada empat minit lagi nak habis dah kan? Kejap je kan? Okey. Oh, lepas tu dia tak boleh pergi next dah kan? Okey, ah, tengok soalan nombor dua. Ah, yang ini kena garis. Okey garis ah slide drawing awak kena tentukan masuk pula tadi kita nyatakan Ha kan? yang ni tentukan apakah bentuk pemerintahan Taman Yunani. Okey, yang mana satu menerangkan demokrasi, mana satu tirani, aristokrasi dan monarki. Okey, cuba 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 uh, tarik uh, apa garis. Kalau slide drawing boleh tengok juga eh. Boleh, boleh. Boleh dan juga kita dia sama juga. Tinggal Linda ada berapa? Ada cikgu. Ada empat je kot. Jadi dua per tiga objektif. Ya, sana. Okay. Okay. Ah, cikgu Okay. nampak. Nuha Adibah dah masuk dah. Husmina. Haa. Ah. Ya, jadi kita pamerkan, ah kita tunjuk nah. Ah. Okay, dah masuk. Oke. Okay. Cikgu close boleh? Soalan ni kena cakap dengan dia orang, dia orang kena open slide. Kalau slide drawing, kalau dia orang tak open tak boleh buka. Oh, dia kena open, ni, dia slide. open slide. Ha, dia. dia dekat first time guna yang live slide. Ha. Okey, tak apa cikgu nampak ada enam orang. Cikgu close dulu je. Ha, okay. nah, ya. Ha, okey. Kita lihat ya enam orang ni. Ha, Afka dah siap. Afka ah betul dah masuk dah. Okey. Okay, so cikgu tutup uh, submission Kita nak tengok uh, jawapan Okay, Fakul uh, dah safe masuk re Save review dulu Save for review, review dulu Lepas Okay, set view report uh, Ini nah, belajar yeah. sesuatu okay. Selalu kan tunjuk uh, entire screen je kan uh. Kena insert lah kan uh, Set as a slide Dia lambat sikit lah tak apa hari ni kita sempat buat dua je sebab dah empat setengah Nanti takut ada kelas lain kan Okay nampak Ha. siap ha. Yang bawah tu dia ada nama eh Haa nampak Inej kita tengok yang pertama Nuhar ha. betul tak jawapan Nuhah? Demokrasi dipilih oleh rakyat okay. Eh mana pilih okay. Dia Eh Ihani. Ha, Okay Nuhah betul Cikgu cik cik, cik, cik. <laughs> uh, Haa uh. uh, Betul kan Betul tirani, zalim uh, zalim Aristokrasi Demokrasi. bangsawan betul. Monarki. Ha, betul lah. Gede-gede ah, raja. Okey, tahniah ha, kepada boleh write uh, juga ha. ataupun boleh letak markah juga sama je. Tapi boleh pen write. dia kat bawah. Tak nampak pen. Ah, nampak, nampak, ada, pen. nampak dah nampak ha, ha, dah. Ah, nampak kan. Dah. Nampak. Okay. nampak tadi tadi. Letak markah like. bulat kan. ya. Ye, yeah. yeah, betul. Oh, dhanian, Tapi tak ada Anuha. suka. Ye, yeah, hebat. Okey, demokrasi hmm. betul. Ay. Afka. Okay, ah, tengok Afka. betul. Dia hang. Ah. <laughs> uh, Okey, not responding. Ah, uh, tapi nampaknya betul kan? Okey, betul. Ah, uh ah. -huh. Ha, betul. Tirani, Mindas, Aristokrasi, Bangsawan, Monarki. Eh, hebat-hebatlah nak. Kan, kalau petang -petang bentuk ni, eh. bentuk pemerintahan ni dia kena pegang dia punya apa? Masuk, kata kunci dia. Ah, kan? Ha, Demokrasi, tirani, tindas, aristokrasi, bangsawan. Okey betul. Haris pun dapat empat. Okey hebat-hebat anak-anak petang ni. Maksudnya fokus dengar Cikgu Linda bercakap kan. Okey. Ha. Demokrasi. Tindas, aristokrasi, monarki. Okey, tahniah ucapkan kepada se semua yang jawab hari ini. Okey. Ah, sambil-sambil cikgu tanda wah besarnya pen dia yang ni kan. <laughs> Okey, tirani. Bang pelajar boleh tukar sebenarnya. Boleh warna-warni, warna merah. Ah, wana betul wana cah, warna dia ha, betul ni tengok ni tukar ni. Ha, nampak tu. Ha, ah, ah, ada warna-warni, ada hitam, ada besar, kecil. Okey, Fakru ada. Okey, so ah oh yang ini mana ni? Ah demokrasi dia pergi kat mana ni macam salah ni Afif ni demokrasi, demokrasi dia pergi aa, kat rakyat ni aa, ada satu orang kat tu. sini tak tanda ni ah okey so tirani oh, ada oh, dua oh. jawapan ah kan ni mesti okay, bila dia dia dengar dia cikgu Linda kata nak close submission kan dia dah kelam kabut dah ni <laughs> agaknya kan Okay, tak apalah kita sempat buat dua soalan Sebenarnya cikgu ada sediakan empat soalan dalam bentuk objektif nak tanya awak tapi tak sempat Nanti kita sambung pada minggu depan nak. Okay, ha, minggu depan pun pada hari yang sama, pada waktu yang sama. Ha, okay, pada waktu yang sama. Okay, Cikgu dah turunkan slide Cikgu. Okay, kita ha, Cikgu dah ucapkan terima kasih kepada anda semua yang sudah meluangkan masa untuk belajar bersama Cikgu Linda petang ini kita sambung pada minggu depan. Okey, ah jangan lupa ah okey siapa yang belum subscribe channel Cheng ah subscribe dekat bawah. Pastikan butang itu warna kelabu tau. Ah merah tukar jadi kelabu. Kelabu jangan tekan dah. Aduk dan diam, diam je. <laughs> okey. So ah temu janji kita insya-Allah pada minggu hadapan pada hari dan waktu yang sama, sama. kita ah, ulang kaji balik refresh balik yang atamadun Tamadun Yunani. Aa, kemudian kita akan masuk ke Tamadun Ah Lokasi Tamadun Rom simple je aa, Okay, so kita boleh buat ulang kaji yang Esok untuk. boleh buat, uh, minggu depan boleh buat Ulang kaji yang soalan ni dulu Haa, kan? kita aa. mula dengan soalan pula Sebelum ni, aa, sebelum aa, Tajuk yang hari ni punya kan, sebab tak sempat aa. Lagi, haa kan Okay, cikgu serahkan kembali Kepada, cikgulah moderator kan Haa, uh -huh, super <laughs> Okay, haa <laughs> Okey uh, di akhir kata Okey tadi cikgu nampak ada link Link mata kredit telah diberikan uh, Okey anak-anak boleh klik link mata kredit Di situ Okey kemudian ada link Sijil anak-anak uh, boleh isi link sijil Okey link sijil sekarang boleh guna email MOE Okey siapa ada semua ada email MOE So boleh uh, guna email MOE Untuk isi dan dapatkan sijil Penyertaan pada hari ini Kemudian yang link mata kredit tadi eh jangan lupa untuk isi ah ha, jangan lupa kod terakhir. Tengok satgi tak bagi kod. Okey kod terakhir kita nombor 3. Ah ha, so ada 5 A ah patu 4 digit. Ah ha, pertama huruf kemudian 4 digit nombor. Okey ulang lagi sekali yang terakhir nombor 3. Ah ha, nombor 3. Okey di akhir kata terima kasih kepada anda semua. Ah temu janji kita pada minggu hadapan jam 3.30 petang pada hari Jumaat insya-Allah okey dan ulang kaji balik untuk uh, bab uh, 6.2 dan kita akan lihat pada 6.3 Okay, semoga ilmu ini uh, berguna kepada kita semua Okay, dan jangan lupa untuk manfaatkan dia Okay, Aa, kita jumpa lagi minggu depan Okay, assalamualaikum bye bye berita baik untuk semua. Kini, Akademi YouTuber memperkenalkan sistem mata ganjaran kredit AYU untuk dikumpul. Jom ikuti kelas tuition live AYU untuk mengumpul kredit AYU dan berpeluang menebus hadiah-hadiah yang menarik. Hadiah bernilai lebih rm ringgit disediakan secara percuma untuk pelajar seluruh Malaysia. Apa tunggu lagi? Tebuskan jalan hebat ini sekarang. Layari www.academyedu.com untuk maklumat lanjut. Dibawakan kepada anda oleh